Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam berita ringkas RTM. Kementerian Kesihatan Malaysia sedang mempertimbangkan kemungkinan untuk mengemaskini data kematian akibat COVID-19. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, ini dengan mengasingkan punca kematian akibat wabak itu atau disebabkan penyakit lain. Ini memandangkan ada kes berkaitan penyakit, kemalangan atau sebab kematian bukan sebab COVID-19. Namun apabila diambil ujian swab, kes didapati positif. Dalam perkembangan lain, Datuk Dr. Nur Hisham mengesahkan dua kluster iaitu Bandar Baru Ibrahim Majid di Johor dan Tabligh Makassar Sabah di Sabah tamat tempoh pemantauan semalam. Kluster Bandar Baru Ibrahim Majid mencatatkan 193 jumlah kes dengan 4 kes kematian. Manakala kluster Tabligh Makassar Sabah merekodkan 9 kes positif dan tiada kes kematian. Sementara itu, menurut Datuk Dr. Nur Hisham, perlindungan sepenuhnya perlu diberikan kepada warga emas dan kanak-kanak terutamanya pada musim perayaan. Ini bagi mengelakkan mereka daripada dijangkiti COVID-19. Tambah beliau, SOP yang ditetapkan KKM perlu dipatuhi orang ramai agar golongan berisiko tidak terdedah jangkitan virus itu. Bagaimanapun, sehingga kini tiada kes kematian melibatkan kanak-kanak dicatatkan. Penularan COVID-19 mengubah lanskap pendidikan negara. Ini diakui Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin ketika berucap dalam perutusan khas sempena Hari Guru di Putrajaya semalam. Tambah beliau, proses pendigitalan yang menggunakan platform dalam talian atau pembelajaran maya adalah masa depan dalam memperkasakan bidang pendidikan. Luar negara, kes positif COVID-19 di Indonesia kini melepasi angka 17,000 dengan kes kematian berjumlah 1,089 orang. Sebanyak 529 lagi kes positif baru virus itu direkodkan bagi tempoh 24 jam dengan 13 lagi kematian direkodkan. Jakarta mencatatkan kematian tertinggi 460 kes. Angka kematian akibat COVID-19 di Brazil melepasi 15,000 orang, manakala kes positif mencecah 230,000 orang. Data rasmi yang dikeluarkan menunjukkan 816 lagi kematian dan 14,919 kes baru dilaporkan dalam tempoh 24 jam lalu. Ini menjadikan keseluruhan 15,633 kematian dan 233,142 kes positif direkodkan di negara Amerika Selatan itu. Di sebalik itu, Presidennya Jair Bolsonaro menyelar tindakan beberapa gubernur yang mengenakan perintah berkurung. Tegasnya, penutupan perniagaan dan arahan untuk kekal berada di rumah tidak seharusnya sampai melumpuhkan ekonomi. Sekian berita yang disunting oleh Raja Ahmad Yusof, Raja Amzah dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum.